Siri kedua, studio dan jalanan. Pagi itu Aisyah menerima panggilan yang membuatnya tersenyum sendirian. Kami mahu jemput Puan Aisyah sebagai tetamu untuk rancangan kesehatan esok petang. Topik, penjagaan ibu selepas bersalin dan petua kesehatan anak. Studio memberi jaminan ruang permainan untuk Alia dan kebenaran untuk Aisyah kongsi rekaman di akun sendiri. Hatinya ringan. Ini peluang kecil yang nyata. Di studio suasana profesional tetapi mesra. Lampu, kamera, dan kru yang cekap membuatkan Aisyah rasa selesa. Format rekaman ringkas, pengenalan, 3 gerakan postnatal mudah, dan beberapa petua praktikal untuk ibu mengandung pertama kali. Aisyah bercakap berdasarkan bacaan dan nota yang disusunnya. Rujukan buku yang ditulis oleh pakar, panduan klinik, dan pengalaman pribadi. Nada suaranya sederhana, bukan nasihat perubatan, tetapi panduan praktikal. Rehat yang cukup, pemakanan seimbang, dan mula bergerak perlahan selepas kelahiran, katanya di hadapan kamera. Gerakan ringan seperti squat kecil, hug and di lift, dan regangan punggung membantu pulihkan tenaga. Tengah rakaman, Alia yang sedang bermain menangis karena jarinya tersepit di celah mainan itu. Kru segera memberhentikan sekejap rakaman. Aisyah menenangkan anaknya, lalu kembali ke kamera. Mila, penerbit rakaman tersebut, tersenyum. Itu momen paling jujur. Penonton suka keaslian. Studio itu kemudian memuat naik video itu ke saluran mereka. Aisyah diberi kebenaran untuk repost di akun media sosial miliknya. Honorarium dibayar sekali, cukup untuk menambah stok bahan dapur dan membayar beberapa bil asas di rumah. Selepas sesi, Aisyah menelpon Haris. Boleh tak saya bawa Alia bersiar-siar di kawasan pembekal pakaian kanak-kanak dekat sini? Saya bercadang nak tambah stok untuk kedai online. Haris memberi izin dengan syarat PK menjaga keselamatan diri dan anak mereka di kawasan sibuk itu. Mereka berjalan keluar. Alia di dalam stroller, bag kecil berisi kuih dan botol air di sisi. Di kedai pembekal, Aisyah memilih stok, romper, baju kurung bayi, stokin komel. Harga ditawar, quality diperiksa. Tiba-tiba, seorang kanak-kanak lelaki berumur 6 tahun muncul di tepi rak. Mukanya comot dan rambutnya kusut. Dia berdiri membisu, menadah tangan dan memegang perutnya. Aisyah perasan, mata budak itu kosong, bibirnya kering. Tanpa berpikir panjang, Aisyah membuka bekal roti Alia dan menghulurkan keping roti itu beserta air mineral yang sentiasa ada dibekalkan untuk Alia. Budak itu mengambilnya dengan tangan yang kotor, mengunyah laju, lalu menunduk sebagai tanda terima kasih sebelum berlalu. Pembantu kedai yang melihat berkata perlahan, "Kak, budak itu anak pendatang. Kadang dia ada, kadang hilang. Tidak tahu di mana ibu dan bapaknya. Dari kecil dia di jalanan. Kasihan betul." Aisyah menahan sebab. Dia memandang Alia yang sedang memegang sebuah tablet kecil. Di dalam hati dia berbisik, "Selagi ibu ada, ibu akan jaga kamu. Alia, kita mungkin kurang uang, tapi kita ada kasih sayang. Alia masih ada ibu dan bapak. Kita patut bersyukur." Aisyah meninggalkan kedai itu dan coba mencari budak tadi, tetapi dia sudah hilang di lorong. Di luar kedai, di kaki 5 deretan runcit, beberapa orang tidur di atas kotak dan surat kabar lama. Pemandangan itu menekan dada Aisyah. Air matanya bertakung di mata. Di dalam dompet hanya ada Rm10 dan beberapa shilling. Dia keluarkan beberapa ringgit dan semua shilling dan menghulurkannya kepada mereka yang kelihatan paling memerlukan. Seorang pembantu kedai yang ada di situ memandangnya, lalu berkata, "Kak, terima kasih. Sedikit pun besar maknanya untuk mereka." Aisyah mengangguk, menahan rasa malu dan syukur serentak. Perjalanan pulang menaiki bus memberi ruang untuk berpikir. Di rumah, Aisyah terus menghadap laptop, memuat naik klip ringkas dari rekaman studio, menulis caption ringkas tentang penjagaan ibu selepas bersalin, dan menambah foto Alia yang menangis kesakitan di sudut permainan studio. Post itu ringkas. Satu gambar,
beberapa baris jujur. Hari ini Raka meringkas tentang postnatal moves untuk ibu pertama kali. Terima kasih studio karena ruang permainan untuk Alia. Hari ini juga membuka mata saya bahwa di luar sana ramai yang perlukan bantuan kecil. Jika ada rezeki lebih di kemudian hari, saya mau bantu. Itu niat saya. Dalam beberapa jam, message masuk bertalu-talu. Ada yang memuji, ada yang berkongsi pengalaman bersalin, dan ada yang menawarkan bantuan kecil. Sumbangan pakaian kanak-kanak, cadangan pembekal yang lebih murah, bahkan tawaran sukarelawan untuk menjaga Alia semasa Aisyah ada rakaman. Seorang pengguna menulis, "Saya boleh sumbang beberapa set pakaian bayi." DM saya. Seorang lagi, "Terima kasih karena berkongsi. Saya juga pernah susah. Kita bantu sama-sama." Dari satu post yang sederhana, pengikut Aisyah mulai bertambah. Bukan lonjakan luar biasa, tetapi pertumbuhan organik. Ibu-ibu muda yang mencari kandungan maklumat yang praktikal di zaman modern, jiran yang mau sokong perniagaan kecil, dan beberapa pemilik kafe yang mau bekerja sama untuk kelas community. Beberapa minggu kemudian, undangan demi undangan muncul. Satu program kesehatan tempatan mau jemput Aisyah berkongsi. Sebuah NGO kecil menawarkan peluang untuk mengumpul pakaian terpakai untuk disalurkan kepada keluarga memerlukan. Aisyah mulai menyusun jadwal yang mulai padat dan menjawab message-message pengikut walau hanya dengan ucapan ringkas seperti terima kasih apabila tenaga kurang. Beberapa hari berlalu, dan satu message penting muncul. Wakil sebuah jenama kecil menghantar DM. Mereka berminat untuk kolaborasi tempatan. Aisyah tersenyum. Peluang itu sesuai dengan keadaan keluarganya. Dia membalas ringkas. Dengan berbesar hati saya boleh bincang syarat. Saya utamakan keluarga dahulu. Aisyah menutup telepon, memandang Alia yang sedang bermain, dan berbisik, "Kita mulai dari sini, bersambung ke episode yang akan datang."